about you. Hang on. Uh-huh. Oh, Q 타샤. 이 친구가 나를 我过顶了。 你看看都不干，我都让你看。啊！不可以啊！不可以！哇！我哥的拍的好美哟！系咯，佢个相机真系好靓。系啊，争几远你睇下先。哦，系咯，冇争，佢个capture都争好远啊！ 啊，快快快！他跳舞快，你丢！你丢！你丢！你丢！真的找我，所以他骂你了。不要有 flash 啊！不要讲话 ，4K 60。 Kenapa? Ibu berapa nama siapa dia? Hah? Apa berapa nama siapa dia? Dia kecil-kecil semua datang kan? Ya. Ibu dia cucu lo, anak lo. Mana, mana, tinggal mana? Oh. Why? What are they? Dia dia tak pernah terbang keluar. Nanti dia terbang keluar. Tak boleh, tak boleh cuma orang terbang. Itu penting tak dia punya? Dia punya body heavy. Tak boleh terbang. Sakit tak? Hello. Hello. Wei Jianghua. Tahu cakap apa? Cakap apa? Cakap. Okay, dia cakap. Dia ikut dia, dia pandai. Apa apa? Apa buat? Hello. Hello.